Hai, Assalamualaikum. Lama rasanya Madam tak buat video ataupun tutorial untuk channel Madam Ainkis. So, untuk hari ini, Madam nak buat tutorial berkaitan dengan Portal Delima. Kebanyakan pelajar telah mempunyai akaun MOEDL tapi tak tahu macam mana nak gunakan. So, dalam tutorial hari ini, Madam akan fokus pada tiga perkara. Yang pertama ialah log masuk Portal Delima. Yang kedua, explore pelbagai pautan dalam Portal Delima. Dan yang ketiga, bagaimana untuk integrasikan ataupun gunakan akaun MOEDL dalam Google Classroom para pelajar. So, jom ikuti tutorial dengan Madam. Anda bersama dengan saya, Madam Ainkis. Hai, Assalamualaikum. Untuk hari ini, Madam Kis nak share bagaimana para pelajar boleh gunakan akaun MOEDL yang telah diperoleh untuk proses pembelajaran menggunakan Portal Delima dan juga macam mana nak connectkan akaun MOEDL pelajar dengan Google Classroom. So, jom kita mula. Untuk bermula, pelajar boleh search di pelantar Google Portal Delima. Okay, dan ada pelbagai suggestion dan pilih Portal Delima under KPM. So, kita klik. Inilah paparan yang sepatutnya keluar. Delima, Digital Education Learning Initiative Malaysia. Di sinilah kita boleh log in account MOEDL kita. So, tekan log masuk dan masukkanlah alamat email dan juga password yang telah dibekalkan. Klik log masuk. Okay, so boleh use another account sekiranya dah pernah ada. So let's say saya gunakan account yang ini. Saya klik next. Okay, masukkan password anda yang telah dibekalkan ataupun sekiranya telah menukar password, pastikan anda mengingat okay, password yang telah ditukar. Sekiranya terlupa, kita perlu contact dengan admin lah untuk account MOEDL kita. Okay, dan klik next. Dan sekiranya kita berjaya untuk login, inilah paparan menu utama yang akan kita lihat. Okay, ada tiga peranan dekat menu utama, murid, guru maupun sekolah. So, para pelajar boleh klik okay, murid. Pada menu murid, terdapat 8 paparan iaitu yang pertama buku teks digital, aktiviti, aplikasi, pusat sumber, email, kalender, maklum balas dan rakan Delima. Okay. So, pelajar boleh gunakan akaun ini untuk explore apa yang ada. Contohnya, sekiranya saya pergi pada kalender, okay, automatically dia akan linkkan pelajar pada Google Calendar account MOEDL pelajar. Dan sekiranya ada sebarang tugasan ataupun task yang perlu diselesaikan di mana link kepada akaun ni, contohnya daripada Google Classroom, so pelajar boleh lihat di sini. Manakala untuk join Google Classroom, pelajar boleh cari di bahagian aktiviti. Kat sini untuk aktiviti, ada 5 aktiviti yang disenaraikan. So, since college kita menggunakan Google Classroom, kat sini para pelajar boleh dapat pautan untuk ke Google Classroom. Okay, ada juga Microsoft Teams, EduWeb TV, KPM Play dan juga pertandingan Minecraft Challenge. So, yang ni boleh explore pada waktu lain lah. So, bila kita klik kepada Google Classroom, okay, so dia akan bawa kita ke paparan. Okay, so inilah Google Classroom. Setakat ni saya baru ada satu invitation. Okay, saya guna akaun lain ni. So, ada satu invitation untuk saya join kelas Biology 1M1ES19 dan nama pensyarah saya Chef Anu M. Balkis. Ini adalah paparan kelas sekiranya kita sebagai pelajar. Sekiranya tak ada kelas yang kita di-invite, so paparan ni akan kosong. Selain daripada invitation by lecturers, okay, untuk join kelas, pelajar boleh klik simbol tambah okay, pada bahagian atas. Kita boleh pilih untuk join kelas ataupun create kelas. Okay, untuk join kelas, okay, dia akan minta kita okay, masukkan class code. Okay, so kita kena minta lah dengan pensyarah ataupun pengajar kita class code. Okay. So, di bahagian tepi sini adalah senarai-senarai kelas kita, calendar yang tadi kita boleh linkkan okay, dan juga setting lah. So, let's say ini kelas yang saya nak join.
Okay, pelajar perlu klik join. Alright, so bila kita klik join, kita dah berada dalam kelas ini. Dan paparan untuk pelajar sekarang ni ada 3. Yang pertama stream, yang kedua classwork, yang ketiga people. Okay, untuk stream, kita boleh lihat okay, sebarang post yang pernah dipost dalam classroom kita. Contoh, pengajar ni telah post okay, assignment, experiment okay, dan dia grade para pelajar dia. Dan mana kita nak tengok tugasan-tugasan ni secara dengan lebih teratur, okay, para pelajar boleh klik classwork. Okay, pada bahagian classwork, kalau kita pertama kali masuk dalam paparan ini, okay, para pelajar boleh lihat inilah topik-topik yang pensyarah telah senaraikan. Okay, contohnya dalam Google Classroom ni setakat ni ada 3 topik, practical class, okay, ada assignment, okay, ada biobus semester 1. So ini juga yang kita nampak. So kalau dah banyak-banyak nanti pelajar susah nak pilih, boleh klik pada bahagian tepi. Okey, so kita tengok apa yang ada dalam kelas ni. Okey, contohnya sekarang dalam practical class, okay, pensyarah boleh, okey, kalau kita klik, kita kena view assignment lah. Okey, so ini contohnya, okey, apabila pensyarah bagi kita tugasan, contohnya eksperimen 6 ini, feedback kita nanti kita kena add ataupun create. Okey, add or create file for your classwork. If you don't need to add or create file, you can mark as done. Okay, kalau bahan yang pensyarah bagi tu adalah untuk baca saja atau sebagainya, tak perlu upload apa-apa. Untuk kita bagi tahu pensyarah kita dah baca, kita akan klik mark as done. Dalam setiap folder, biasanya pensyarah akan bagilah instruction, apa yang you perlu buat, bahan-bahan yang you boleh refer. Okay, sekiranya ada sebarang ketidakfahaman, okay, pelajar boleh type komen pada bahagian bawah. Okay, tag people in the comment, sama ada you nak tag pensyarah atau rakan lain. Okay, boleh tinggalkan komen dekat sini. Okay, dan you boleh klik post. Dan paparan ini akan dapat dilihat oleh keseluruhan kelas. Okay, manakala sekiranya pelajar secara individu ingin komen secara private dan perlukan jawapan secara private daripada pensyarah ataupun secara personal, pelajar boleh type okay, pada bahagian private comment. So komen pada bahagian ini hanya akan dapat dilihat oleh pensyarah ataupun pengajar bagi Google Classroom kita. So untuk kembali ke bahagian sebelum ni tadi, untuk sini, okay, pergi balik pada classwork. So, tak susah kan untuk log in portal Delima? Jadi, diharapkan para pelajar akan menggunakan sepenuhnya portal Delima dengan seoptimum yang mungkin untuk kebaikan anda semua. Sekian dulu dari Madam. Sekiranya dapat sebarang permasalahan, bolehlah type di ruangan komen. Kita jumpa lagi dalam tutorial yang akan datang. Assalamualaikum.